Okay, tempat yang aku nak pergi next ni dia lain macam sikit. Bukan bengkel ke, bukan tempat spray ke, bukan tempat wrap. Tapi aku telah dikontak oleh Jason. So Jason kontak aku, tanya nak tak datang kilang dia yang buat barang-barang brake. Best juga lah. So dia cakap meh datang kilang. So aku pun teringin jugalah nak pergi tengok apa sebenarnya kat kilang dia orang ni. Manalah tahu, aku nak lah juga cari brake pad untuk CRV aku ni yang dah berapa 20 tahun. Lama juga aku tak tukar brake pad CRV ni. Aku nak bersembang sekejap, aku nak berceloteh sekejap pasal isu yang terbaru ni. Macam rasa macam kelakar, tapi macam ada tak korang rasa bersalah macam alamak macam aku je? Benda yang sama lah macam aku. Aku rasa aku ada dua je kereta yang exhaust bising, DD86 dengan kancil. Daripada apa yang aku pernah baca, dekat California, diorang ada juga rules macam ni. Diorang dah lama dah buat. Aku rasa dah 3-4 tahun kot diorang implement benda ni. Exhaust tak boleh bising. Kalau exhaust bising, boleh kena tangkap. Tapi tuners kat sana ramai. Lepas tu orang yang pakai kereta JDM pun ramai. Semuanya exhaust bising. Kalau tengok YouTubers pun ramai je YouTubers dekat area California yang pakai exhaust bising. Isu ni aku rasa dia tunggu masa je nak jadi. Dah lama tapi tunggu masa. Setahu aku yang hari tu aku baca yang ada orang tembak kereta jiran, kereta Myvi, pasal Myvi dia selalu merepet kat depan rumah, tekan enjin, bang bang bang. Benda tu sebenarnya balik pada kita. Kita kesian kat jiran, janganlah buat macam tu. Kadang-kadang kita fikir juga jiran-jiran kita ni ada baby, janganlah main tekan enjin kat depan rumah orang. Betul tak? Common sense kan? Otak. Cuba bagi korang punya opinion. Apa korang rasa pasal isu benda ni? Bodoh ke bangang? Patut ke tak? Tengok, berlambat gila. Ni adalah barang-barang brake pad, brake shoe and also hydraulics. For mainly untuk kereta-kereta Jepun lah. So memang you actually mass produce lah kan? Ya. So ni memang mass produce, bukan main-main So each one is actually model-model kereta lain-lain lah. Ya. Okay, ni lah brake shoe. Brake shoe ni is untuk handbrake Handbrake pun pakai brake shoe. Kan yang kat dalam drum tu kan? Ya, betul. Okay, I learn something new. Oh, ni memang, ni lori punya ke? Lori. Ni lori punya, besar gila. Oh, tengok. Kalau tengok belakang sana, banyak gila. You see ni provide the same thing juga. Brake shoe dengan brake pad. Hydraulic parts pun ada. Tengok dia punya stock melambat gila. So brand ni dah wujud 30 tahun. Dia international brand sebenarnya daripada Taiwan. Yang ni semua brake shoe kan? Ya, brake shoe ada. I dah pandai. Tu brake shoe. Oh, ni nampak Nissan Grand Livina. Oh, Daihatsu Zebra Hijack. Yang ni memang you bawa keluar. Nissan Sunny Station Wagon. Ni local car. Oh, ni local car. Ni nampak Azia dengan Beza. So untuk kancil ada, untuk kenari ada, Proton ada, S70 pun ada. S70 oh, S70 pun ada. Tapi F50 belum sampai lagi. Oh, tapi akan ada lah. Akan ada. Oh, nampak dah ada. Standby. Orang cakap selalu takut parts tak ada kan. Sebenarnya ada je. Okey, kita dah tengok produk tadi kat dalam sana. Kita tengok sini, raw materials. Aku biasanya aku suka kalau kilang-kilang ni tengok macam mana buat. Ni raw material. Sebelum jadi brake, kita mau campur raw material. Ada punya datang dari China pun ada. USA pun ada, European pun ada. Semuanya that makes the brake pad lah. Ya, makes the brake pad. Wow. Lepas tu tempat buat dia macam mana? Dekat atas, mixer dekat atas. Wow, ni interesting ni nak tengok. Ni tempat, ni mesin untuk mix. Mixer. Material yang tadi tu semua masuk ke sini campur, lepas tu mixing. Lepas keluar kita masuk tong. Bila keluar tu is the raw material lah, dia belum jadi bentuk. Wow, ni apa? Ni ini solar mix punya, solar formulated punya. Ni brake pad kan? Ini brake pad ni. Wow, interesting. Okay, ni aku first time tengok.
Yang material tadi, raw material dia masuk ke dalam ni. Ya. And then bila keluar, dia keluar bentuk brake pad lah. Yep. Maknanya ni semua brand lain lah. Wow. So ni brake pad lah. So maknanya yang bahan yang tadi tu dia akan tuang kat dalam ni. Lepas tu taruh besi dan pakai. Jom tengok. Oh, cool. Lepas tu masuk dalam tu. Okay, ni interesting. I first time tengok. Okay, ni tempat buat brake pad. Yang ni brake pad lining panggil? Ini panggil back end plate. Back end plate. Backing. Ni dah jadi brake pad lah, dah jadi bentuk. Ya. Oh, ni dah keluar. Ini Wira. Oh, ni Wira. Wira Saga. Wow. Yang dah siap. Ini semua yang dah siap. So this is different cars lah. Ya, different car. So in one day sebenarnya dalam berapa banyak you produce? If fully rice 1 month, this pack boleh jalan 40,000 set. Wow. Basically yang ni is the same thing lah macam yang tadi. Dia masukkan, lepas tu dia tekan, lepas tu keluarlah yang ni. Ya. Baru pasang ke apa? Hot press. Ini Hot hot press. hot Ini press. panggil cold press, ini panggil hot press. Oh, ni hot press. Oh, dah jadi. Ya, dah jadi. Besar gila. Lori punya. Okey, kita tengok proses dia yang sebenar. So dia ambil daripada sini. Lepas tu letak kat sini. Ini sudah keluarkan. Oh, ni dah keluarkan. Ni yang dah siap lah. Dah siap kan? Dah siap. Okey, kalau korang tengok kat dalam ni ada, nampak ni label. So label ni lah yang akan melekat. Mesin tadi tu dia akan lekat dekat sini. Nampak label USIN. So dia macam printer kita kat rumah tapi dia laser inkjet. So bila letak je dia terus print kat sini. Okey, printer ni harga MyV Selepas dah labeling, so masuk dekat sini, packaging, letak stiker, branding, apa jenis kereta, saiz apa semualah. Belum sampai terlalu bahaya, sini ialah ada guideline safety line. Lepas ada safety line ini, you brake, dia akan berbunyi, maksudnya you nak tukar brake Dah pad kena baru. tukar. Tu okey, ni tempat install dia punya brake sensor plate lah. Basically kalau brake tu dah nak habis, itulah benda yang akan bagi tahu. Kan? So ni kalau tengok label ni brake pad Honda Accord 1996, okey. So basically kereta lama pun ada juga brake pad still buat. Kat sini tempat buat brake master. Brake master ni lah yang korang nampak dekat belakang steering wheel kan selalu.
Yang ni pun you buat untuk many brands lah. Ya, many brand. JDM semua ada lah. Kereta-kereta Jepun lah. Ada. Oh, ni assembly tempat pasang. Ni testing punya tempat. Testing machine. Okay, so ni adalah laser marking untuk brake cylinder lah. Kalau lah ada kat office sebiji ni best. Ya, settle juga. Fokus. Ni Jason bagi aku using brake pad. So, using brake pad ni is untuk Honda CR-V. Aku boleh tukar. Dah lama lah tak tukar brake pad untuk CR-V ni. Satu lagi aku dapat kawan pada Jason, Dixon. Dia bagi aku ni BPR Extreme Enhanced Japan Formulation. Tu dia. Aku boleh pasang dekat CR-V. Aku pun sebenarnya tak tahu macam mana buat brake pad tu. Bila tengok depan mata baru tahu. Tu prosesnya. Sebenarnya dia ni local company, ada je kat Malaysia. Hanya kita tak pernah dengar kan. So untuk masa sekarang aku ada Honda CR-V punya brake pad. Kalau ada siapa nak, boleh tekan aku punya Shopee link. Aku sendiri jual brake pad tu. So buktinya aku sendiri yang pakai, okay? Kalau korang ada juga brand-brand lain yang mungkin macam Proton ke, Pro 2 ke, korang nak, boleh beritahu aku. Pasal basically dia buat brake pad untuk semua jenis kereta Malaysia. Kalau korang mencari brake pad untuk model-model kereta lama yang lokal-lokal, macam Pro 2, Proton Wira ke, Proton Perdana, kancil lama, kancil A50, Myvi, Azia, semua ada. Hanya korang bagi tahu je. So kalau at least kalau korang nak, aku boleh top upkan model tu punya brake pad and then aku letak je kat aku punya Shopee. Kalau korang nak beli, ada je kat Shopee aku. Macam best tak idea ni? Saya pergi tempat lain.